محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah pada pagi ini saya akan jelaskan satu ungkapan berkaitan dengan ilmu tauhid, juga ada kaitannya yang rapat dengan ilmu tasawuf yang selalu juga kita dengar individu tertentu mengucapkannya. Ungkapan kata yang saya maksudkan ialah siapa yang tak rasa dia tak tahu. Dalam bahasa Arabnya, man lam yadhuq la yadri. Man la yadhuq la yadri. Siapa tak merasa dia tak tahu. Kalau dalam kitab dicontohkan, siapa yang tak pernah merasa garam, maka dia tak tahulah maksudnya garam. Tak pernah makan gula, maka dia tak tahulah manisnya gula. Daripada perkara-perkara yang berkaitan dengan makanan, maka kita dibawalah kepada perkara yang maknawi yang berkaitan dengan tauhid. Siapa yang tak rasa wujudnya Tuhan, wujudnya Allah, maka dia tak kenallah wujudnya Allah. Siapa yang tak merasa qudrat Allah, maka dia tak kenallah kaunuhu qadiran. Begitulah seterusnya tuan-tuan. Jadi untuk membantu kita memahami man la yadhuq la yadri, siapa tak rasa dia tak tahu, saya ingin menceritakan satu cerita yang benar yang berlaku pada awal abad 10 Hijrah. Peristiwa ini direkodkan oleh seorang ulama tasawuf yang terkenal yang bernama Syekh Abdul Wahab Sya'rani dalam kitabnya Jawaqid wal Jawahir juzuk yang kedua. Peristiwa yang saya maksudkan ialah peristiwa muzakarah, peristiwa forum diskusi ilmu, iaitu diskusi ilmu tauhid. Tempatnya ialah di Masjid Al-Azhar. Di kota Kahirah ni tuan-tuan, ada dua masjid yang mainkan peranan penting dalam bidang ilmu, iaitu Masjid Al-Azhar dan satu lagi Masjid Sayyidina Husain. Sampai sekarang kedua-dua masjid ini mainkan peranan penting dalam penyebaran ilmu. Jadi pada awal abad 10 Hijrah, bagaimana yang diceritakan oleh Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini seorang sufi yang terkenal, meninggal dunia tahun 1974, dan beliau ada sebuah masjid ya, yang saya fikir besar sikit daripada masjid kita ni. Kata Syekh Abdul Wahab Sya'rani, berlakulah satu diskusi ilmu di Masjid Al-Azhar. Apa yang dibincangkan? Yang dibincangkan ialah firman Allah Subhanahu Wa Taala,
Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allah itu beserta kamu di mana-mana pun kamu berada. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allah itu serta kamu, beserta kita di mana pun kita berada. Memanglah ayat ini ayat yang mutasyabih, yang sukar, yang samar maknanya, sukar dipahami, boleh menimbulkan macam-macam masalah dalam akidah. Kalau tidak betul-betul dipahami, boleh menyesatkan, sehingga timbulnya apa yang diistilahkan pantheism. Allah dan makhluk itu bersatu, Allah dan makhluk itu mesra, seperti mesranya gula dalam air. Jadi pantheism ini salah, boleh jadi zindik. Orang tersebut boleh terkeluar dari Islam, jadi seorang musyrik, seorang yang menyekutukan Allah. Jadi ayat ini dipandang penting pada ketika itu. Diadakanlah satu diskusi, dihadiri oleh ulama-ulama yang terkenal pada masa itu, untuk membincangkan wa huwa ma'akum aynama kuntum. Sesudah perbincangan berjam-jam, maka kesimpulan perbincangan itu menghasilkan dua pandangan. Pandangan yang pertama, segulungan ulama berpendapat yang beserta dengan kita hanyalah sifat-sifat Allah saja, tidak zatnya. Seperti sifat ilmu, ya, misalnya kita ada ilmu, kita ada pengetahuan, kita boleh fikir itu adalah ilmu Allah, bukan zatnya. Jadi yang beserta dengan kita hanyalah sifat-sifatnya saja, tidak zatnya. Pandangan yang kedua, sekumpulan ulama mempunyai pandangan yang sebaliknya, yaitu yang beserta dengan kita ialah kedua-dua zat dan sifat sekali. Kerana yang bersifat itu ialah zat. Jadi sifat itu ainul zat, sifat itulah zat. Misalnya kalau Allah itu bersifat melihat, yang melihat itu ialah zat Allah. Allah tidak bermata. Jadi kesimpulannya dua kumpulan. Pertama, yang beserta dengan kita hanyalah sifat Allah, tidak zatnya. Yang kedua, yang beserta dengan kita ialah sifat dan zatnya sekali. Jadi bila perbincangan ini berakhir dengan dua pandangan ini, berarti tidak selesai juga. Pasal apa? Nak ikut pandangan pertama, ada pandangan kedua. Nak ikut pandangan kedua, ada pandangan pertama. Mana yang betul? Tiba-tiba tuan-tuan, dalam keadaan begitu, masuk ke dalam masjid seorang ulama yang terkenal. Dia berasal daripada Maghribi, bernama Syekh Muhammad Al-Maghribi As-Sazili. Dia seorang ulama tasawuf yang terkenal pada masa itu. Antara muridnya ialah ahli hadis Imam Syuuti yang meninggal dunia tahun 911 Hijrah. Ya, orang semua dah kenal kepada Syekh Muhammad Al-Maghribi ini. Jadi dia masuk di akhir perbincangan itu, lalu menarik perhatian orang ramai. Kalau sekarang lah mungkin pengurusi ingatkan hadirin,
Ini si Muhammad Maghribi sudah masuk. Jadi kita ambillah, kita mintalah si Muhammad Maghribi untuk memberi pandangan apa pahaman yang sebenar, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Inilah tuan-tuan jawapan si Muhammad Maghribi ini jadi panduan kita untuk memahami apa yang dimaksudkan man lam yadhuk la yadri. Antara lain, Syekh Muhammad Maghribi ini dia bercakap ini, ada dua cara untuk kita memahami bahawa ma'kum aina ma kuntum. Ada dua cara. Cara yang pertama ialah secara sama'i. Sama'i ini dibangsakan merujuk kepada pendengaran. Secara sama'i. Yang kita boleh fahami bahawa ma'kum aina ma kuntum ini secara zauqi. Inilah yang berkait dengan zauq tadi, ya. Yang kedua, cara yang kedua, kita boleh fahami bahawa ma'kum aina ma kuntum ini secara zauqi. Jadi apa dia secara zauqi? Kata beliau, secara zauqi ini caranya ialah hendaklah kamu menyerahkan diri kepada aku jadi murid. Nanti aku ajar kamu berzikir. Kemudian aku akan ajar kamu, ajak kamu supaya kamu berhenti daripada semua kegiatan hidup, aktiviti hidup. Hendaklah kamu berhenti. Kamu ikut aku ke satu tempat, dan disitulah aku akan ajak kamu berzikir, terus berzikir. InsyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala akan kurniakan kepada kamu maksud wahwa ma'akum aina ma kuntum secara zauqi. Jadi memahami bahawa ma'akum aina ma kuntum secara zauqi itu, tuan-tuan, menerusi amalan ilmu dan amalan zikrullah. Tapi amalan zikir dan tafakur yang dipimpin Syekh Muhammad Maghribi sendiri memimpin. Daripada sinilah, tuan-tuan, cerita ini dapat memberi penyerahan kepada kita apa yang dimaksudkan, ya, memahami tauhid dengan secara zauqi dengan amalan zikir dan tafakur. Lalu dicontohkan oleh Syekh Muhammad Maghribi, contohnya kamu akan jadi seperti yang Allah sebutkan dalam ayat 190-191 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Kata Syekh Muhammad Maghribi, dua ayat 190, 191 surah Ali Imran ini adalah contoh mengenal dan memahami tauhid secara zauqi, yaitu dengan cara yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dengan cara terus berzikir dan tafakkur. Macam mana zikir dan tafakkurnya ni? Pertama,
mengambil masa yang lama. Karena Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wadhkur isma rabbika bukhratan wa asila. Sebut dan ingatlah nama Tuhan kamu Allah sepanjang masa siang dan malam. Maksudnya memakan masa yang panjang. Ya, kalau zikir 5 minit, 10 minit tak jadi. Ya. Untuk mengenal Allah secara zauqi dengan zikir ini tuan-tuan, sekurang-kurangnya seorang tu berhari-hari duduk berzikir. Ya. Sekali duduk kurang-kurang 3-4 jam. Ya. Tidak ke mana-mana. Ya. 3-4 jam, sambung lagi 3-4 jam, begitulah. Cuma bila masuk waktu solatlah. Terus. Sebab apa? Allah berfirman, wadhkur isma rabbika bukhratan wa asila. Yang kedua, mestilah sebanyak-banyaknya, sebab itu memakan masa yang lama. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu berzikrullah sebanyak-banyak. Jadi untuk zikir banyak mesti mengambil masa yang lama. Kemudian ada lagi kaedah yang Allah ajar. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah, dan hendaklah kamu tabtil kepada Allah dengan sebenar-benar. Tabtil kepada Allah dengan sebenar-benar. Tabtil ini tuan-tuan artinya bersungguh-sungguh, menumpukan ulun betul zikir itu hanya semata-mata Allah saja. Barulah jadi. Jadi apabila kita rujuk kepada ayat 191 surah Al-Imran, golongan ulul albab yang dikurniakan oleh Allah mengenal Allah secara zauqi, mereka ini terus berzikir dan tafakkur. Di hujung ayat itu mereka berkata, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Kata-kata golongan ulul albab ini menunjukkan bahawa mereka telah dikurniakan oleh Allah mengenal Allah. Pertamanya wujudnya Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah secara zauqi. Kalau kita pahami ayat yang ke-190, ayat yang terdahulu, Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang di langit dan kejadian-kejadian yang terletak di bumi dan di dalam peredaran masa malam dan siang terdapat tanda-tanda yang menunjukkan wujudnya Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah sebagai Tuhan, yang dapat disaksikan oleh pandangan hati, pandangan roh ulul albab. Inilah tuan-tuan, bila kita mengenal Allah secara zauqi dengan berzikir, Allah bukakan berbagai hijab yang melindungi, menutupi pandangan mata hati, pandangan roh. Ketika itulah ulul albab dapat menyaksikan berbagai tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah. Bila mereka ni nampak tanda-tanda ni dengan pandangan hati, tentulah ada rasa. Tentulah ada rasa. Itulah yang diistilahkan bidzauqi, mengenal Allah bidzauqi. Jadi ulul albab ini yang diceritakan oleh Allah ini bukti bahawa di dalam Islam ada cara mengenal Allah secara zauqi. Di dalam hadis pun ada kalau kita pahami hadis tentang ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Kalau seseorang itu dapat pengalaman seolah-olah melihat Allah, tentulah ada rasa. Seorang yang penakut
dia rasa ada hantu pun mungkin dia dah pingsan, ya, atau dia memaki minta tolong, ya, macam-macam boleh berlaku rasa. Itu baru rasa apa ni, adanya hantu bagi orang yang takut. Ini seolah-olah melihat Allah. Seolah-olah melihat Allah itu bukan melihat. Yang dilihat hanya tanda-tanda yang menunjukkan wujudnya Allah Subhanahu wa taala dengan pandangan hati. Jadi tuan-tuan, sama ada dalam hadis maupun Quran, memanglah betul ada kaedah mengenal Allah secara zauqi menerusi amalan zikir dan tafakkur. Dicontohkan oleh Allah golongan ulul albab. Akhir sekali saya nak terangkan macam mana amalan zikir dan tafakkur ini boleh membantu kita mengenal Allah secara zauqi. Begini, apabila kita berzikir, katalah zikir tahlil la ilaha illallah, ataupun kita menyebut namanya, nama Allah secara langsung, Allahu Allah, Allahu Allah, maka berlakulah kesan tahlil tadi, kesan kita menyebut nama Allah tadi di mana? Pada aspek jasmani kita dan rohani kita. Pada aspek jasmani dan rohani kita. Sebab itu orang berzikir tahlil la ilaha illallah pada mulanya, ya, slow saja, elok aja, teratur saja, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lama-lama lepas 5 minit kita dengar makin laju, lagi lama lagi laju, sehingga orang kata, oh berzikir ni macam kereta, ada gear 1, gear 2, 3, 4 dan 5. Bukan masalah gear tuan-tuan, kerana ada rasa. Bila seseorang bertahlil la ilaha illallah, ada rasa dalam jasmani, aspek jasmani rohani, maka secara otomatik dia akan segera sebutan Allah, Allah, la ilaha illallah tu dengan otomatik akan laju. Inilah dinamakan zauq, ya, rasa. Bila sampai satu peringkat tuan-tuan, bila sampai satu peringkat zikir tadi, ya, maka akan, ya, zikir itu akan menarik, ataupun kita gunakan istilah akan memalingkan roh kita ke mana? Ke alam malakut. Kita hidup sekarang ni kerana di luar zikir dan muraqabah, ya, atau tafakkur. Kita hidup sekarang ni, saat ini, ya, kita gunakan roh kita untuk memandang alam nyata. Alam nyata ini diistilahkan dengan berbagai istilah. Kalau dalam Quran diistilahkan alam mulki. Suratul Mulk, Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihi mulku. Mulku di situ ialah alam mulk, alam nyata ini. Seluruh alam nyata ini dalam kekuasaan Allah. Tapi pada surah Yasin ayat yang terakhir, Allah sebutkan alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Malakut. Jadi kejadian yang Allah jadikan ini, sama ada yang kecil maupun yang besar, ada dua lapis. Zahirnya yang kita nampak dengan mata kepala ini alam mulki, batinnya alam malakut. Jadi
Apabila kita berzikir, terus berzikir, ya, zikir kita tu kalimah Allah, la ilaha illallah, Allah akan memalingkan pandangan roh kita ini daripada alam mulki, alam nyata ini kepada alam malakut secara perlahan-lahan, ya, perlahan sampai satu had roh kita benar-benar berpaling daripada alam nyata ini kepada alam malakut. Inilah yang diceritakan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim, tentang Nabi Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan mata hati, pandangan roh Ibrahim alaihissalam alam malakut yang ada di langit dan di bumi. Waliyakuna minal mukminin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin, dikurniakan oleh Allah ilmu yakin. Jadi tuan-tuan, kita pun sama saja, bukan untuk Nabi dan Rasul saja. Umat Nabi Muhammad pun diberi peluang untuk mengenal Allah secara tauqi. Bila berzikir, terus berzikir di bawah selian seorang guru, maka itulah berlaku, ya. Zikir kita itu ada daya tarikan. Daya tarikan ini diistilahkan jadbah. Karena sekarang ini daya tarikan alam mulki, alam nyata ini kuat, maka kita nampaklah alam nyata dengan roh kita, dengan bantuan mata. Jadi tertumpulah roh kita ini kepada alam nyata. Tapi bila kita berzikir, terus berzikir, maka zikir kita tu, kalimah Allah itu, ya, ada daya tarikan memalingkan roh kita ke alam malakut. Bila roh kita memandang alam malakut, maka alam nyata ni kita rasa tak ada. Pandangan mata kita pun hilang. Inilah ketika itulah kita akan merasa wujudnya Allah. Bila rasa wujudnya Allah, bukan saja pada rohani, tapi juga pada jasmani. Inilah yang disebut oleh Allah antara lain dalam ayat yang saya bacakan dalam muqaddimah tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Taqsa'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Hati kita akan rasa takut kepada Allah bila, ya, pandangan roh kita ini berpaling pada alam malakut. Hati kita takut, seluruh tubuh kita menggeletar, menggigil, kesejukan, lemah. Ini kan rasa pada aspek jasmani dan rohani. Dalam hati takut, ya. Taksairu, ini jasmani. Juludul ladzina yakhshawna rabbahum, seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada Allah. Hati rasa takut, ini dalam hati. Tubuh badan rasa menggeletar, menggigil, kesejukan. Ini kan mengenal Allah secara zaki, tapi tidak terus menerus rasa takut dan menggeletar. Allah tukarkan pula. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kemudian Allah tukarkan rasa takut, Allah hilangkan, diganti dengan rasa tenang. Tubuh badan yang menggeletar, yang kesejukan dan lemah, Allah tukar jadi lembut dan stabil ketika mengingati Allah. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Jadi ada dua rasa pada jasmani dan rohani yang berlawanan. Mulai hati takut, seluruh badan menggeletar, lemah, diikuti sebaliknya, hilang rasa takut, hilang lemah menggeletar,
hati jadi tenang, seluruh anggota jadi stabil. Jadi ayat ini confirmkan bahawa memang betul dalam Islam ada kaedah mengenal Allah secara zauqi, seperti yang ditegaskan oleh Syekh Muhammad Maghribi tadi. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, mengenal Allah secara zauqi ini melalui amalan zikir. Dan di sinilah kita nampak hubungan zikrullah dengan tauhid. Selama ini kita mengenal Allah melalui ilmu tauhid saja. Tapi di samping itu rupanya mengenal Allah yang untuk peningkatannya ialah mengenal Allah secara zauqi dengan amalan zikir dan tafakkur. Ini hanya ada diajar dalam ilmu tasawuf. Jadi kesimpulannya pada pagi ini tuan-tuan, yang pertama kita nampaklah kepentingan amalan zikir dan tafakkur dalam meningkatkan tauhid itu, sehingga kita akan dapat mencapai tauhid yang sebenar, menjadi seorang muwahhid dari segi uluhiyahnya, dari segi rububiyahnya, dan dari segi kewujudannya, untuk membantu menyegerakan dan memudahkan orang yang berzikir sampai kepada tingkat apa yang saya sebutkan tadi. Maka ketika berzikir itu disertakan dengan tafakkur. Kan tadi sebut alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna. Zikir dan tafakkur. Zikirnya la ilaha illallah. Tafakkurnya sekurang-kurangnya ada 3. Pertama, la maujuda illallah. Tak ada zat yang wajib ada kecuali zat Allah. Yang kedua, la ma'buda illallah. Tak ada Tuhan yang maha agung yang berhak disembah kecuali Allah. Ketiga, la maqsuda illallah. Tidak ada tujuan hidup, tidak ada tujuan hati aku di dalam hidup kecuali Allah. Jadi bila tafakkurnya wujud Allah, kita akan rasalah wujudnya Allah. Bila tafakkur yang kedua, sifat keagungannya, maka menimbulkan rasa takut kepada Allah, taat kepada Allah. Dan ketiga, apabila tafakkurnya tertumpu kepada sifat-sifat kesempurnaan Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud, Al-Karim dan sebagainya, itu menjadikan hati kita tenang, anggota kita stabil, hidup kita bahagia. Orang yang seperti ini tuan-tuan disebut oleh Allah dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Orang yang sebenar-benar menyerahkan diri zahir dan batin, menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah, sedangkan dia seorang muhsin sampai ke derajat ihsan, maka segala pahala amalannya disimpan oleh Allah secara langsung. Wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada apa juga rasa takut dan duka cita. Hidup mereka bahagia. Jadi kesimpulannya betul lah ya, kita mengenal Allah ada 2 cara, secara samai dengan akal, secara zauqi dengan cara berzikir dan tafakkur. Kita akan dapat ilmu dalam hati. Ilmu dalam hati inilah yang diistilahkan ma'rifatullah atau ilmu yakin atau ilmu zauqi, sama saja. Jadi inilah ini maksudkan man lam yaduk lam yadri. Siapa yang tak rasa, dia tak tahu. Kerana dia rasa wujudnya Allah, dia tahu wujudnya Allah. Kerana dia rasa Allah itu kaunuhu qadiran, maka dia tahulah bahawa Allah saja yang berkuasa. Begitulah seterusnya. Jadi sebagai setakat ini saja untuk pagi ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا ولأمهاتنا لإخواننا لأخواتنا ولمعلمنا لمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم اتنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله وارثا منا اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا يا الله من لا يرحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم